Caminaik basikal. Basikal di gora. Cheers. Papa, enggak apa. Papa. Hai Karda. Ini kita di mana? Saya tak tahan nak ketawa. What is going on? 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 Laju. Nah, ini kan yang ingin tadi ini ya. First time naik basikal, tiga orang. Tiga orang. Saya suka. Saya memang tak pandai bawa dah. Tak pandai bawa aspen. Ni dia basikal. Tiga orang passenger. Bahaya cikgu dekat dah habis. Simak you. Semput katanya bawa basikal. Sebab harap dia je kayu lah. Saya memang tak berapa mahir nak kayu. Bakar mah? Dah su tengok ni sebab su tu. Ronok juga ya. Kebetulan je. Ringit nak balik basikal. Preteri mi bang ah. Anak dengan bapa. Lucu. Semput ayah dia buatnya. Semput ayah dia buat. Kata nak naik bukit. Tak boleh naik. Tinggi, panjang. Mesti kena ada belakang kayu kan. Diorang pandai. Saya tak pandai kalau sendiri. Memang tak pandai nak naik basikal. Tengok seronok dia mah. Gelak tak tahan. Okay. Anggalah lagi mai. Ah, kontrol pun. Cepatnya tu. Ah, kerbau ni. Kan tu, guna je tu. Mana guard je. Anak si cagar best kali. Ini beri bang. Yang mana tu? Beri ke ni na, beri ke dia na. Na beri ke na. Oh ni beri ke na macam ni. Na beri ke. Engkau pun. Tono ya, bawa basikal dengan family. Hari ni plan dia lain. Kudanya lain.
Alhamdulillah dapat merasa. Boleh naik bukit. Berat. Takut pula bila kereta laju ya. Okay, lepas ni kita boleh pergi minum. Di taman lah pun dia beri esok di poin lah. Tak ada kita pun tak ingat. Tak tak pun lalu. Banyak cuma sabun lah lalu. Cepat. Pandemik jadi endemik. Semua orang boleh. Oh, jadi lah pula. Dulu sini ada ni. Hai, merincah lah. Bernolah lah. Linda. Round dari kemana ini? Ini tempat kita sewa basikal. Apa kayu bandar? Selesai lah. Dia tak kayu. Dia kena naik angin. Dia jadi macam apa, helipon tau. Kerbhak. Bila dia jahat. Ni kebun. Tadi ya, kebun contoh. Ni tempat. Tempat rehat. Kerbhak. Ya, mau dong. Tadi tempat yang kita bagi makan ikan. Nak mau dah. Oh, dah. Kari ada. Nak wali mau ninga wali ya. Oh, lah. Nenek. Nak wali kan ni wali. Tadi padang yang kita round-round ni. Apa tu ada padi? Angin ni. Padi apa? Padi ni ada dah. Nanti dah. Ina lah ada dah. Nanti dah. Kayu pun, kayu. Siri. Padi ni ada. Ya.